Assalamualaikum semua and hi guys, welcome back to an episode of Tech Review. And kali ni Feeq nak kongsikan dengan korang tentang salah satu keyboard daripada Armaggeddon, iaitu SMK-12R. So ini adalah RGB ataupun dipanggil 104 kilo profile mechanical keyboard. Basically it's a mechanical RGB keyboard. So harga dia sekitar RM200 plus minus dekat Lazada yang korang boleh dapatkan. Dan kalau korang tengok daripada depan ni, dia macam a bit colourful. And personally Feeq dah gunakan keyboard ni for the past few days untuk main Overwatch, untuk main PUBG dan sebagainya. So Feeq ada beberapa perkara yang Feeq suka dan tidak suka. So tak nak buat masa korang, jom kita buat unboxing. So yang korang nampak ni, Armaggeddon adalah salah satu brand lebih ke arah gaming. So ini Feeq boleh kategorikan keyboard mid-range. Dia macam tak terlalu mahal, dia tak terlalu murah. So korang kena tengok sendiri adakah ianya sesuai untuk korang, dan korang mungkin boleh pergi kedai, boleh cuba. Sebab mungkin preference Feeq, ada yang orang kata tak suka, ada yang suka. So it's very subjective. Okay, so bila kita buka sini, okay, inilah dia keyboard dia, ini dalam dia. Apa yang best tentang mechanical keyboard ni, selalunya bila korang punya button ada problem, korang boleh cabut dan korang boleh tukar. So untuk Armaggeddon juga, ianya tidak terlepas juga trend di mana korang boleh ada dia punya keypad switcher, puller dan sebagainya. So korang boleh tukar dekat sini. Dia ada bagi 3. So inilah kalau korang punya ada problem, korang boleh guna ni. Dan ini dia punya puller dan etc lah. Korang akan dapat satu set. Dan inilah dia keyboard SMK-12R. SMK ni bukan sekolah menengah kebangsaan So inilah dia Armaggeddon SMK-12R. Feeq akan cakap dulu dua perkara yang Feeq tak suka tentang keyboard ni, iaitu ianya very sensitive. Okay, maksud very sensitive adalah bila mana korang tengah, contoh kita tengah main game, tengah berjalan ni, kita tekan kat sini W, and then tiba-tiba macam tangan tu tertekan sikit kat sini. Tertekan sikit kat sini ni, tiba-tiba korang punya movement tu dekat kanan juga. Sebab macam Feeq main game shooting, so bila kita biasalah kan jari kat WASD. So bila kita tekan W ni tengah jalan, tangan kanan ni, jari kanan ni tiba-tiba macam tertekan sebelah kanan dia ni. So bila tekan, tiba-tiba boleh nampak dia macam kanan sikit. Mungkin sebab jari Feeq ni besar, sebab tu lah dia a bit macam tertekan senang lah. And then lagi satu yang Feeq tak suka adalah ianya a bit slippery. Bila Feeq cakap a bit slippery, korang nampak kat belakang ni memang dia ada anti-slip. Okay, kat sini. Okay, dekat sini lah untuk ketinggian dia. So bila mana korang letak dekat atas meja, kan, kita main macam gini, dan tiba-tiba Feeq nak ke depan kan, nampak tak? Dia akan tertolak benda ni. So contoh macam inilah Feeq tunjuk kat depan ni. So bila letak atas meja, macam Feeq nak tolak ke depan sikit, dia akan tertolak. Di sini macam senang untuk bergerak. Inilah benda yang Feeq macam tak suka. So itulah dua je perkara yang Feeq tak suka tentang keyboard ni. Tetapi Feeq ada banyak perkara yang Feeq suka tentang keyboard ni. Yang pertama sekali adalah flat ataupun design dia yang minimalis, yang flat design. Korang nampak dia straight memanjang macam gini. Dia tak adalah button-button pelik yang funky-funky kan. So it's very straightforward, senang nak digunakan, tak boleh pening. Selain tu juga ianya ada soft surface. Soft surface maksudnya bila korang tekan, bila korang tekan kat sini, dia macam lembut tau. Dia ada bunyi, dia punya mechanical tu, tapi dia tak dia bunyi mechanical tapi dia tak macam terlalu kuat. So dia macam lembut, still rasa lembut dengan dia punya keypad kat sini lembut. Itu yang bukan lembut lah, dia macam rubbery tapi campur plastik. Macam getah campur plastik. Getah tu plastik lah kan. Tak tahu expect kat korang macam mana, korang kena pergi kan, korang kena try. So bila korang tekan benda tu, dia macam soft sikit lah. Dia momentum lompatan setiap keypad ni tak terlalu laju. And then selain tu juga ianya RGB, of course. Sekarang ni keyboard mestilah RGB kan. Kata nak gamers mestilah RGB. Tapi RGB dia ni sangat comel kalau korang onkan semua lampu dia. Tapi Feeq lebih prefer satu colour je lah, merah ataupun blue. Tapi Feeq akan prefer warna merah lah, sebab lebih macam mengancam, lebih macam garang gitu kan. Sebab Feeq punya desktop pun dia warna merah, so macam sama lah satu tema. Dan korang boleh tinggikan kekuatan lampu dia, terang gelap. Korang boleh adjust, just guna contoh FN ni, korang tekan atas bawah ni, korang boleh naikkan kekuatan lampu dia. Dan korang boleh tukar. Semuanya ada dekat manual, sangat mudah digunakan. Like orang kata one touch macam sekali tekan boleh adjust semuanya. Selain tu kalau korang perasan, mungkin untuk tangan yang besar lah kan, sebab Feeq dah biasa pakai keyboard yang gap, maksudnya jarak di antara setiap button ni agak jauh sedikit. So kalau untuk orang yang tak biasa
Bila contohnya tekan O dengan P ni, dia macam boleh tekan P sekali. So macam kawan nak buat type laju. Okay, Feeq tahu keyboard ni adalah untuk gaming. Tapi kan kita taklah beli keyboard semata untuk main game. Selalunya kan buat kerja juga. So bila tulis tu, dia macam tangan jari Feeq ni yang besar ni akan tertekan the next button dia. So kadang macam leceh sikit lah tu, mungkin sebab jari, masalah jari. And then selain tu dia nak tak terlalu heavy. So okay, bila cakap tak terlalu heavy ni, dia boleh jadi subjektif. Sebab ada setengah orang suka yang heavy, ada orang suka yang berat, ada yang tak suka yang berat. So macam Feeq personally, dia based on situation. Kalau Feeq nak macam gunakan untuk main game ataupun letak sekali and I will never change my keyboard forever, then Feeq prefer yang berat. Sebabnya dia lebih rasa stable. Kau tekan button tu tak terlalu moving lah. Tapi mungkin kalau korang ni shift sekejap pergi office sana, kadang Feeq akan bawa pergi studio dan sebagainya, Feeq lebih suka yang macam ini, just nice, tak terlalu berat, tak terlalu ringan. So itu je lah review Feeq untuk keyboard ni. And personally Feeq cakap Feeq have been using for the past few days untuk main game sahaja dan juga beberapa note lah buat kerja. And Feeq berpuas hati. Tapi kalau korang rasa macam betul ke apa yang Feeq cakap ni pasal keyboard ni semua kan, Feeq recommend korang pergi kedai, mana-mana kedai komputer yang ada jual SMK-12R ni, cuba dulu. Dan kalau korang rasa berminat, barulah korang beli. Janganlah rasa oh Feeq cakap semua produk bagus. Bukan, Feeq cakap based on my point of view. So itu je untuk video kali ni. Hopefully to see you guys again on the next video. Bye bye.